Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saat saya menukilkan pidato ini, sungguh banyak air mata yang mengalir di pipi di saat saya baru sedar. Dunia kita dari dulu sampailah sekarang tak pernah lekang, tak pernah sunyi, tak pernah puas menjadi saksi kepada rakusnya makhluk bernama manusia sehingga menyebabkan peristiwa-peristiwa yang merobek jiwa. Ada yang kehilangan nyawa, tertumpah darah, tergadai maruah, sehingga dalam benak fikiran kita tertanya-tanya, apa makna keamanan yang sebenarnya dan bagaimana cara mendapatkannya? Kalau anda kata melalui harta, Korun dan kekayaannya menceritakan sebaliknya kepada kita. Kalau kata pangkat, Fir'aun dan bala tenteranya sudah hilang buat selama-lamanya. Kalau kata cinta, cukupkah Taj Mahal sebagai imbalannya? Maka, ayuh kita rungkaikan bersama. Demi mencari keamanan untuk negara, saya bawakan kepada anda 3 kata kunci bahasa yang berbeza, yang saya yakin dan pasti di akhirnya nanti kita akan mendapat solusi dan jawapan yang sama. Pertama, orang Melayu kata, hiduplah seperti serumpun bak serai, sesusun bak sirih. Dalam tempoh kemerdekaan kita, saya tidak boleh menipu anda dengan mengatakan kita tiada peristiwa yang tidak memeritkan jiwa, tiada linangan air mata, tiada duka dan nestapa yang perlu untuk kita tangani bersama. Buktinya, rusuhan kaum 13 Mei 1969, peristiwa Kampung Medan pada 2001, peristiwa pergaduhan berdarah di Plaza Loyat pada 15 Julai 2015 membuktikan kepada kita, dalam kita mengasimilasikan adat dan budaya yang berbeza, pelbagai cabaran yang perlu untuk kita tempuhi bersama. Sebab itu, pesan Said Nakid Al-Atas dalam bicaranya, kemerdekaan bukanlah hurriyah, tetapi ikhtiar. Saat kita berikhtiar untuk mencari yang lebih baik untuk negara. Dalam perutusan kemerdekaan Perdana Menteri dari dulu sehinggalah baru-baru ini, jalan ceritanya mungkin berbeza, temanya mungkin berbeza, tetapi mentafsirkan sebenarnya kepada satu pesanan yang sama. Apa dia? Kita jawab bersama di akhir nanti. Kedua, orang India kata, Otrumainan Driai Kurikatu. Maksudnya, kesatuan itu melambangkan kesyukuran. Sebab itu, tatkala berpegang kepada kata-kata seorang ahli falsafah Rom bernama Cicero dalam bukunya di Oratore yang mengatakan Historia Este Magistra Vitae, maksudnya sejarah merupakan guru terbaik dunia. Kalau kita ungkap satu-satu peradaban dunia, saya yakin dan pasti banyak cerita yang boleh kita jadikan tauladan bersama. Contohnya, bagaimana berpecahnya negara-negara Arab di bawah naungan Uthmaniyah kerana mengamalkan semangat berkabilah. Jangan dilupa, perpecahan dan penjajahan yang berlaku di Kepulauan Nusantara adalah kerana perpecahan dalaman, korupsi bermaharajalela, ketidakpuashatian antara rakyat dan pembesar yang akhirnya menyebabkan armada Portugis berjaya melumatkan tembok pertahanan Kota Melaka yang sepatutnya disanjung dunia. Perpecahan juga menyebabkan terpisahnya Empayar Johor Riau. Hari ini, pulau-pulau seperti Pulau Singapura, Pulau Lingga, Pulau Bintan, Pulau Penyengat dan lain-lain pulau di selatan negeri Johor bukan lagi milik kita. Sebab itu, Jos Rizal berpesan dalam bukunya El Filibusterismo. Ada berkata, manusia hari ini boleh menjadi zalim keesokan harinya tatkala tidak mendapat apa yang diinginkan. Persoalannya, ingin terus gagah atau ingin berpecah? Ketiga, orang Cina kata, nuli yang jainang, kuaila yang kuaila. Maaf kalau tak berbunyi Cina, tapi maksudnya susah sama susah, senang sama senang.
Dalam 2 tahun yang sangat mencabar ini, banyak isu-isu yang sangat meruntun jiwa. Namun, dalam 2 tahun ini juga, saya cukup berbangga dengan rakyat kita. Kerana tatkala ramai yang memerlukan bantuan, ramai juga yang tampil di hadapan. Kempen bendera putih yang ramai memperjuangkan, walaupun mendapat kritikan hebat daripada suara-suara luar, pesanan saya mudah. Jangan cepat gelabah, jangan cepat melatah. Kita buang yang keruh, kita ambil yang jernih. Kerana khairun nas anfa'uhum linnas. Cerita hikayat di tanah seberang ada bercerita kepada kita tentang kisah seorang ayah yang mencabar anak-anaknya mematahkan kayu. Tatkala diberi kayu yang disusun rapi, diikat kemas. Saat itu, yang sulung pun tak mampu untuk mematahkannya. Kata si ayah, "Wahai anak-anakku, inilah perumpamaan manusia. Tatkala berdiri sendiri, mulalah hilang arah, mulalah cepat lemah. Tapi kalau bersama-sama, datanglah ujian, halangan atau apa-apa masalah sekalipun, dari kiri, kanan, depan, belakang, atas maupun bawah, tetap dapat ditangani bersama." Rangkumannya, saya ceritakan kepada anda 3 perkara. Pertama, bagaimana pesanan untuk kita terus hidup serumpun bak serai, sesusun bak sirih. Dan juga untuk kita memahami makna otrumainan driai kurikatu, yang akhirnya kita boleh mengaplikasikan nuli yang jainang, kuaila yang kuaila. Sebenarnya, 3 perkara ini membawa kepada dan menterjemahkan kepada satu perkara yang sama, iaitu pesanan, carilah perpaduan, amalkan persefahaman, pentingkan kesatuan. Untuk apa? Untuk kita dapatkan perpaduan, untuk kita dapatkan keamanan yang kita inginkan selama ini. Pesanan terakhir saya, ingat, perpaduan yang membawa kepada keamanan yang kita damba dan inginkan selama ini sebenarnya tidak berjasad, tidak mampu untuk bergerak, kecuali kita yang menjadi asbab. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.